Selamat datang Gili Terawangan. Lala lala lala. Tapi buat ni mana ni? Mana entah dia ni? Dah pusing-pusingan dah ada tunggu menangkan ni. Lah, sebab Mio dah terror, menang tak? Putih ke hitam ke menang kan? Nama game dia apa? Badan nak speed. Tengok suka-suka kita nak bayang kau punya masak. Terangkap di situ ya. Dam dam dam.